Hello guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Diharapkan anda semua berada di dalam keadaan yang sihat sejahtera dan walafiat. Bertemu kita lagi dalam rancangan Mystic Horror bagi untuk menyambung sambungan kisah part 1 kisah dunia tentera aku. Dan pada video kali ini aku nak minta maaf sebab masih lagi ada problem dengan webcam jadi aku dapat uh, bagi audio only saja. Dan pada masa yang sama Nak test mikrofon baru Funtech Leviosa ha. Ok Jom tanpa buang masa Kita mulakan kisah kita Kisah dunia tentera Bahagian 2 Kami masuk fasa Menembak lorong hutan Dengan menggunakan peluru hidup ha. Menembak Sasaran yang muncul secara tiba-tiba Itu adalah latihan kami Di laluan hutan tersebut ini adalah latihan uh, ibarat menguji refleks kepantasan anggota tentera bila berjumpa musuh yang tidak diduga. Kami dilengkapi dengan alat penyamaran. Kami menunggu masa dan giliran masing-masing. Kami hanya menunggu mangsa, masa untuk dipanggil bagi sesi yang mendebarkan. Sementara menunggu nombor, nombor diri dan jurulatih akan memanggil nama oleh itu macam biasalah setiap pelatih akan diminta untuk mendendangkan satu lagu. Kalau tak tak kalau tak bernasib baik adalah permintaan yang bukan-bukan. Bila dah sampai giliran aku. Ya memang aku dah stand by awal-awal. Disebabkan pegawai wanita memang tak ramai. Nak cari memang senang je nak jumpa. Payah nak sorokkan diri. Lagu yang menjadi favorite aku lah waktu tu sementara nak tunggu tu Aku dapat satu lagu. Lagu ni petikan daripada filem Piramli. Ah, ha, filem Enam Jahannam. Lagu tersebut adalah Gurindam Jiwa. Aku dengan terketar-ketar, gugup dan malu. Jadi aku mulalah dendangkan lagu dengan suara dan nada yang kelaut. Macam biasa, setiap kali lagu-lagu yang aku nyanyikan pasti akan jadi ikut-ikutan. Ha, dia orang pun turut terjangkit dengan lagu yang aku nyanyikan Dan mereka juga ikut aku bersama-sama nyanyi Hasan Yang sememangnya selalu mengikuti perkembangan kecemerlangan aku pula Dia pun sambung baik-baik lagu dengan mendayu-dayu Ya, yeah, tentera dan lagu memang tak boleh berpisah ha, Sebab maklumlah jauh daripada sanak saudara jadi lagulah yang menjadi penawar ataupun penawar kepada rindu. Lepas habis aku menyanyi dengan anggota aku tiba-tiba ada suara latar yang menyambung dia dendangkan lagu tu. Tapi suara tersebut dia tidak nyanyi, dia hanya humming. Ha, dia akan humming. Hmm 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 hmm. Hmm hmm hmm. Ha gitulah dia humming lagu tersebut. Dalam keadaan geri semacam pada masa itu, aku rasa macam ada orang tengah perhatikan aku daripada belakang. Bila aku menoleh, memanglah ada orang, tapi orang lelaki dan juga rakan wanita seperjuangan aku yang pasti bukan insan yang bersuara mengedu mendayu-dayu tu yang ada dengan aku. Ha, dan itu adalah suara warga tentera. Aku diamkan diri saja. Kalau aku cerita Nanti dia orang kata aku ni mereka ke cerita pula. Kalau aku cerita ada satu lagi senario mereka pula yang takut. Dalam masa aku tengah duk berbelah bahagi nak cerita ke tak apa yang aku alami tadi ni. Masa itulah bau kapur bagus, bau kemenyan seimbas lalu ke hidung aku. Dan kadang-kadang ada jugalah bau haruman bunga kemboja melintasi deria bau aku Mungkin jugalah si penulis dan si pencipta lagu orang dulu-dulu juga bukan calang-calang ilmu di dada Rasa macam seolah-olah dia seru, seru pula bila nyanyi lagu ni Teringat aku kepada arwah nenek angkat aku Hei arwah nenek angkat aku memang kaya dengan ilmu-ilmu ni semua Ilmu pemikat suara Ilmu pengasih yang bila orang dengar memang tak pernah jemu Dan tak pernah lupa Dan kisah aku ni tiba-tiba terhenti bila Lieutenant muda Rahmat ni berlari keluar daripada lorong hutan A Yang menandakan dah berakhir ujian bagi dia Dengan wajah dia yang agak murung dan serabut Tiba-tiba Lieutenant muda Rahmat ni bersuara Ui gila betul tadi Ha kenapa pula Ni gini. Aku masuk tadi. Memang aku nampak dah target tu naik. Tapi bila aku tengah relax, nak tembak tu, aku tengah cool, nak tarik picu M16 aku tu. Tiba-tiba aku nampak ada benda kat situ. Dia macam kepala gorila tau. Tetapi yang pelik dia, dia bukan gorila. Dia gorila bermata merah dan berbulu. Aku jadi terkedu dan frozen. Aku jadi frozen. Aku tak nak tembak Jari aku seolah-olah tak boleh nak tarik picu M16 Kerana aku terlalu takut Aku ternampak gorila bermata merah tersebut Jadi tengah aku confused macam tu kan Tiba-tiba staff Malik datang Dia tepuk belakang aku ha, Apa lagi? Melompat aku dia buatnya ha, Aku memang betul-betul terkejut -betul ha, Kenapa kamu tak tembak? Uh, staff Saya nampak kepala gorila tadi ha, Dah, diam-diam Terus-terus je maju ke depan Lepas dari tu, aku tembak sasaran Ha boleh pula Kenapa dia datang time tu? Yang tu aku tak tahu Tapi time aku nak keluar Aku berlari Waktu aku tengah berlari tu Aku rasalah Ada orang yang ikut aku Tapi bila aku pusing belakang Tak ada orang Staff Malik dah laju je jalan keluar tinggalkan aku Tapi sebenarnya Siapa dia tu? Lepas dengar Haa uh, Lieutenant Muda Rahman bercerita macam ni Masa tu kami semua Berpandangan sesama sendiri ha, Sekarang ni tiba-tiba giliran aku pula 125687 Lieutenant Muda N Pergi ke lorong hutan B ha, Aku pula Dah pun standby dengan senjata M16 Dan diset, diberi bekal peluru hidup yang dah siap dicekah Aku melangkah dengan penuh debaran ke tapak lorong hutan Rasa takut Rasa cuak silih berganti Menghimpit hati dan perasaan aku Lagi-lagilah Bila aku dengar cerita Batch-batch aku yang terdahulu Yang pernah diganggu oleh Anasir-anasir Yang tak boleh ditembus oleh Pandangan mata kasar Tiba-tiba Puan N Jom Ui, terkejut aku mana taknya Tengah aku mengelamun Dan lepas je dengar suara orang perempuan Maiming tadi tu Yang nyanyi lagu Guredam Jiwa tu Tiba-tiba nama aku dipanggil Sedang aku Berjalan di depan Sajen Anwar Tiba-tiba Di celah-celah pokok Aku nampak Macam ada orang sedang melintas Yang pasti Bukan jurulatih Sebab Kawasan tu adalah tempat papan target yang disembunyikan Papan sasaran yang akan ditembak Dengan peluru hidup oleh kami Time tu aku tengah berjalan Tiba-tiba Berdesuk benda hitam yang muncul Aku punyalah terkejut dan terpaku Aku tak jadi nak tembak Sebab Rasa nak gugur tau jantung aku Sebab bahawa aku sebenarnya ditepuk oleh Sajen Anwar sambil aku tengok Benda hitam yang berdesuk Yang muncul secara tiba-tiba Lah Kenapa Puan Anne tak tembak target tadi? Ha? Eh uh, Saya terkejut tadi tu staff Eh sedangkan masa tu Aku nampak ada lembaga hitam yang sedang melintas laluan tu tadi Sampai aku dah terlupa Aku kena tembak target yang dinaikkan dekat situ Aku sengaja cakap uh, Saya terkejut Teguran daripada staff sebenarnya Aku nampak lembaga hitam tersebut Kalau aku cerita Takut dia orang takut Jadi aku diamkan je lah ha, Jadi lepas tu Aku pergi pula Satu demi satu target Peluru-peluru aku Ada yang kena Tepat Dan ada yang sipi-sipi Itu adalah adat semasa berlatih Lega dah habis giliran aku Tapi rasa lega tu tak tahan lama Sebab sekali lagi Aku diserang dengan rasa takut Masa tu Nak berlari balik ke kawasan berkumpul Tiba-tiba ada bunyi daun-daun kering yang dipijak oleh seseorang dengan bunyi rantai yang patah. Prap. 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 Aku memang asalnya tak peduli. Aku yakin itu mesti Sajen Anwar. Aku waktu tu berlari-lari anak. Waktu berlari-lari anak tu, ada suara lelaki yang menjerit garang daripada jauh. Oi, Oi puan Anne Belenggang kangkung kau ya Aku, aku sebut sampai, sampai tiga. tiga Kau dah kau berada, berada dekat berada sini. sini Satu Dua Bila sebut nombor dua tu Aku pun buka langkah seribu ha, Niat nak sampai cepat Sebabnya aku sendiri pun takut Aku pun dah kecut dengan persoalan-persoalan Yang pertama persoalan dia Siapa yang berjalan tadi? Bunyi daun-daun kayu kering yang dipijak Seperti manusia Tapi siapa yang pijak? Adakah benda tu juga? Dan yang kedua, siapa yang pijak dengan bunyi ranting-ranting yang patah? Perak, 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 perak di belakang aku tadi. Rasa bunyi rangup pula dipijak oleh muatan yang berat. Aku agaklah. Kalaulah Sajen Anwar dah berada dulu dekat pintu keluar dekat laluan hutan tu, siapa pula yang berjalan kat belakang aku tu tadi? Ui, aku rasa memang merembang, belah seram sejuk. Baju celoreng yang tebal ni pun Mampu membuatkan aku rasa berpeluh-peluh ha. Apa lagi aku pun mulalah buka langkah panjang Aku berlari panik Walaupun tak lajulah Sebab boot dan celoreng ni pun dah cukup berat Untuk badan aku yang kurus ni Senjata M16 ni pun dah berat buat aku yang masa tu Time tu pula Berat badan aku Hanya sekitar 38kg saja Dah lah kurus tinggi berat badan ini adalah berat badan dan tinggi yang ideal bagi anggota tentera wanita yang masih berusia awal 20-an. Sebab tu berjalan tu aku rasa macam kaki ni macam tak berpijak tau di bumi yang jatuh Aku rasa kaki aku ni berada di dalam bot terawang-awang. Tapi aku belasah ajalah dengan kudrat dan irodat yang aku ada. Sambil berlari untuk sampai dengan segera dekat pintu penamat. Bila aku sampai je dekat pintu penamat tu Aku mula bercerita ha, Dan bertukar-tukar cerita lah Memanglah tempat misteri tu Mengganggu anggota bagi intik aku Melontar bom Ataupun orang panggil hand grenade Bom tangan ha, Ni adalah memang salah satu azab sengsara yang aku kena hadap Dahlah kena belajar step by step Masa dekat menara menunggu tu Kami ni masing-masing duk Berkawat sana sini Munda mandi Seolah-olah menunggu giliran Nak diberikan hukuman mati Eh masa tu tak payah cakap lah Peluh ni berjurai-jurai Sampaikan peluh yang masing daripada Badan sendiri pun singgah masuk dalam mulut Peluh yang mengalir pun tak rasa Sebab terlalu takut nak baling bom Bom tu pula adalah bom hidup Bukan merecung bola Dan bukan merecung ketupat Dan risiko yang nyata Bila silap sikit je Jasad dan nyawa Sebagai taruhannya Macam manalah tak rasa takut Kejap-kejap bunyi ledakkan bom Yang dah dilemparkan oleh member-member Yang terdahulu Dia punya gegaran tu memang rasa Sampai ke jantung Dalam badan sendiri Bila dengar bunyi grenade meletup Ke debum, ke ke Aku rasa betul-betul bagai berada di dalam perang Ini bukan main-main tapi satu realiti Yang semua anggota tentera kena hadapi Masa sedang menunggu tu Time tu lah minda aku ni asyik teringat kisah-kisah Ngeri yang pernah dilalui oleh intik-intik yang dulu Intik-intik yang dilalui pada zaman tentera British Tentera Gurkha di situlah masa tu aku pun belum lahir lagi. Malah yang paling ngeri yang bermain di benak fikiran aku ni bila kisah tanah yang diteroka oleh orang tua-tua zaman dulu. Masa tu mana ada lagi Hitachi excavator, tak ada juga pacuan empat roda atau four wheel drive dan tak ada lori lagi yang mampu panjat sampai ke atas gunung. Waktu tu memang tak ada kenderaan canggih yang boleh digunakan. Jadi, apa yang diorang guna? Apa lagi? Ilmu lah sebagai taruhan. Siapa pekerja-pekerja mereka? Mungkin juga warga alam gaib yang hanya mereka saja yang tahu. Masa itulah aku ternampak macam mana lembaga yang pelik-pelik tu tolong potong pokok menarah bukit. Macam mana garangnya si empunya tuan yang membela ni Duk bagi arahan ni Uh, seram aku rasa dan juga tempat tu telah didiami oleh tentera British dan juga tentera Gurkha yang kita tahu tentera berani mati. Di situlah ada penderaan, ada kematian, ada kubur di atas tanah yang tidak diwartakan pada masa itu. Semua tu hanya sebenarnya hadir dalam pandangan dunia telepati aku. Satu persatu kisah-kisah tu dimainkan semula. Seolah-olah aku berada di alam tu, kehidupan di tahun empat puluhan. Sedang aku duduk mengelamun dan ikuti kisah lama yang dipaparkan dalam fikiran aku ni seolah-olah satu skrin wayang. Aku dikejutkan dengan giliran melontar bom. Lima satu sembilan, lapan satu satu. Jamilah masuk detail. Ha, itu adalah suara lantang jurulatih yang bernama Zain sedang buat pengumuman nak bertukar giliran pegawai dan juga lain-lain pangkat Sebelum kami pergi ke kamp guru ni, kami dah diberi satu kursus untuk handle bom tangan ataupun hand grenade Tapi bila berada dekat tempat kejadian, sebenarnya perkara yang berlaku bakal membawa maut Corporal Jamilah, ni adalah description dia Orang dia agak gempal dan tinggi Bila giliran dia, Bila giliran dia datang Bila giliran dia dah sampai Berlaku satu kejadian panik yang sangat kritikal Orang yang charge pada waktu tu adalah jurulatih Zain 519-811 Corporal Jamilah angkat bom Jadi Corporal Jamilah pun menjawab Angkat bom Dan jurulatih Zain memberi arahan lagi Cabut pain Corporal Jamilah pun sama cabut pen ha, Dia cabut pen Dan dia tunjukkan Dekat pen yang berada di ibu jari kanan Dan diluruskan tangan Tanda pen dah standby Di jari Masa melontar dah sampai Tiba-tiba Korporal Jabilah Tiba-tiba berpeluh Berjurai-jurai Tangan dia mengijil Jurulatih Zain ni pula Dah mula dapat hidup Yang Korporal Jabilah ni Takutkan sesuatu sebab mata dia pandang ke arah untuk melontar bom tapi dengan mata yang tajam dan merah. Kopral Jamilah siap untuk lontar. Kopral Jamilah langsung tak ada suara. Masa tu, pen grenade dan alat bekerja dalam bom dah mula berfungsi. Jarak kematian dalam 250 meter memang confirm. Kedua, kaki Kopral Jamilah dah mula mengigil kuat. Dan Allahu Akbar. Korporal Jamilah terkencing-kencing, tahan ketakutan dan panik sedangkan Jurulatih Zain dalam bahaya dan berpeluh membasahi diri dia dan baju celoring dia. Mana taknya, grenade pun dah pun dihidupkan dengan cabuk pin. Anytime dia boleh meletup dekat tangan Pre Corporal Jamilah yang menjadi mangsanya adalah Juralti Zain dan orang di sekeliling dia. Corporal Jamilah, tolonglah dengan arahan saya. Baling bom sejauh yang kamu boleh sekarang bom tu dah berfungsi, pen dah dicabut. Bila-bila masa dia akan meletup, kita semua akan mati kalau awak tak baling. Korporal Jamilah dah mula menangis dengan tubuh menggigil dan dicampur dengan menggigil. Dia menangis. Buat kami yang di luar ni pun sangat-sangat panik dan ketakutan kami risaukan Korporal Jamilah ni. Tiba-tiba ada yang perasan. Ada air yang laju je mengalir jatuh ke tanah. Oh, Koper Jamilah pula terkencing dalam seluar celor celoring dia. Satu ketakutan yang teramat sangat yang ditanggung oleh Koper Jamilah. Tiba-tiba Koper -tiba, Jamilah yang terkaku yang tak ada suara tadi tiba-tiba bersuara. Ada hantu. A ada hantu. Dia, dia ada kat situ. Ha sambil berkata sambil itulah air mata dia jatuh berjurai-jurai. Bukan saja Kopera Jamilah ni takut nak baling bom Tapi dia juga takut sebab ada benda depan dia yang tengah tunggu dekat situ Jadi Juratizan ni pun kata Jamilah abaikan benda tu cepat baling bom Kita dah berada dalam bahaya ni Jadi Jamilah waktu-waktu tu dah faham Dia mengangguk kepala dan tarik nafas sedalam-dalamnya Mungkin dengan cara ni dia dapat kumpul semula kekuatan dan angguk tanda bersedia nak baling bom. Jadi korpor uh, jurulatih Zen ni pun dengan dada tenang sekali lagi bersuara. Baling bom. Dan korpor Jamilah pun menjawab. Lontar bom. Oh, dan dia pun terus baling grenade tu. Dan tiba-tiba jurulatih Zen tu bagi arah. Down cepat tunduk tunduk tunduk. Rupanya korpor Jamilah ni dia baling grenade tapi tak jauh. Dia jatuh dekat sebelah tembok yang sangat dekat dengan dia orang Bila bom tu meletup ke Tanah-tanah terbongkar dan bersembur Berterabur terpercik tanah-tanah tu Dan menimpa dia orang Atas bumbu menara yang kami duduk ni sebagai bilik menunggu ni Pula bising dengan bunyi tanah Yang bertaburan dan tersembur merata tempat Gegaran kuat yang tersangat dekat macam nak runtuh menara tu Nak kata tak takut Memang tipulah Basah kuyuk baju culur yang aku dibuatnya Kopera Jamilah dengan tata cara sebenar yang sepatutnya Dia sepatutnya berkedudukan pamping selepas balin bom Tapi menjadi lain pula Sebab dia terlalu panik dia terus meniarap rapat badan ke tanah Lepas dah habis semua giliran dia balin bom tadi Dia mengeluh sakit dada dan badan-badan dia Mana taknya Sebab bom yang dia baling tu hanya tepi dia je Nasib baik Gegaran kuat je yang buat dada dia sakit Tapi yang pasti Dia masih trauma Bayangkan kalau Kopera Jamilah Masih lagi takut nak baling Mungkin Kopera Jamilah Dah jadi daging kisar Bersama-sama dengan Jurulatih Zain tadi Dia dengan Jurulatih Zain Serta kami semua terselamat Daripada terkena ledakan bom Yang dibaling sendiri oleh Prebet Kopera ja uh, Jamilah uh, Kamu kenapa Kopera Jamilah? Jadi a uh, Kopra Jamilah ni jawab. Ah uh, Juliet. Uh, uh, saya saya nampak hantu. Mata dia merah menyala nyala tuan. Dia tenung ke mata saya. Bila saya tengok dia, saya nak baling bom. Dia buka mulut dan darah merah keluar meleleh-leleh. Dia siap tunjukkan gigi taring dan ketawa nyaring. Selepas giliran Corporal Jamilah, Jurulatih Zain terus serahkan Jamilah ni ke anggota kagat iaitu Ustaz Haziq minta tolong dia rukiahkan si Jamilah ni risau juga kalau terbawa-bawa ataupun takut digasuk lah. Selesai giliran Kopera Jamilah, ha, giliran aku pula menyusul selepas orang yang kelima. Alhamdulillah aku lepas hujan tu walaupun rasa tak jejak kaki ke bumi ni kaki yang aku pijak ni muka aku pun Jurulatih kami dah kata dah Muka aku ni dah jadi biru lepam Macam muka mayat Habis pucat lesi bibir aku Disebabkan panik nak baling bom Siapa yang tak takut Kalau risiko dia adalah nyawa Bukan saja nyawa Tapi nyawa orang sekeliling Bukan nyawa sendiri Orang sekeliling yang ada dekat situ Kalau bom tu meletup dekat tangan kita Selepas puluhan tahun berlalu, pada tahun 2014, berlaku lagi kemalangan maut dekat Kem Hobart bila sekeluarga maut terkena peluru motor daripada niat nak mencari rezeki lebih dengan jual kelongsong peluru yang kosong ni. Dan juga kelongsong bom-bom selepas menembak akhirnya nyawa ketiga beranak dan anak seorang jiran menjadi galang gantinya, Al-Fatihah. Machine Gun semua di kalangan kami sangat excited nak tembak machine gun ni Disebabkan nak feeling acah-acah komando ataupun rainbow lah Masa giliran aku ni senjata tiba-tiba rosak -tiba Pelik sangat sedangkan senjata tu memang senjata yang dah dibersihkan oleh jurulatih sendiri Kenapa berkali-kali dicuba masih tak boleh tembak Setelah dicuba berkali-kali akhirnya dapat jugalah merasa nak tembak Yang buat jadi huru hara ni tanpa picik picu Senjata tiba-tiba tembak sendiri. Belum pegang. Tu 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 tu. Tu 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 Tak pecik lagi picu tapi dah menembak sendiri. Intik sebelum dia juga alami kisah pelik yang sangat menakutkan. Bila senjata tu iaitu machine gun tu belum lagi ditarik picu dia dah tembak bertalu-talu dan bergegar senjata dengan sedirinya. tu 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 apa lagi bertempiaran lah Lari si pelatih dengan jurulatih yang bertugas pada waktu tu Tapi Sajen Baharum yang bertugas pada masa tu Berani dia pergi ke arah senjata Mesinkan yang tengah menembak menggila tu Menurut saksi lah Dengan mulut atau kemat kami Sajen Baharum ni Slow-slow mendekati senjata yang sedang menggila tu Seolah-olah Dia pujuk dengan cara yang tersendiri dan sangat pelik Senjata MGKA tu Berhenti menembak dengan sendiri dia Aduh, kerja siapa ni tuan? Bila ditanya, saja baru dikata. Alah, dia pun nak ikut belajar menembak juga. Sambil senyum dengan muka yang masih kelat, dok tahan panik dengan kejadian yang berlaku tadi tu. Motor 60 mm. Ha, ini adalah senjata yang sangat aku risau. Kedudukan menembak kalau tak betul-betul cara pegang dan kalau tak betul cara duduk dan kekuda tu boleh tergolek hmm, dan memang boleh mengundang maut. Kes yang berlaku memang dah kami agak sebabnya daripada awal permulaan latihan lagi kami diganggu sampailah ke acara akhir pun masih lagi berlaku gangguan demi gangguan. Lieutenant muda Saiful dan Lieutenant muda Azmil adalah badi-badi untuk menembak motor. Kamel, Kamel adalah in charge untuk acara menembak motor 60mm. Jadi bila diberi arahan, angkat motor, cari pusat bacaan tenangan. Ha, setiap badi-badi dah standby duduk ikut kedudukan kuda-kuda seperti arahan dan sibuk mencari pusat tenangan sasaran Jadi, Leftenor Muda Saiful dan juga Leftenor Muda Azmin menjawab Siap staff! Siap otot tembak! Leftenor Muda Saiful dan Leftenor Muda Azmin menjawab Ready to fire! Masa yang sama Lieutenant Muda Saiful sebagai penembak pertama Dan Lieutenant Muda Azmel sebagai penembak kedua Tengah duduk tegak berdiri dengan kuda-kuda yang kukuh pacak kaki ke tanah dalam kedudukan nak menembak ni Kesemuanya berada dalam keadaan duduk Tiba-tiba ada benda yang menyepak agak kuat ke arah kaki kuat Lieutenant Muda Saiful Masa tu jugalah Lieutenant Buna Azmil Dah basuhkan bom dalam motor Apa lagi Tiba-tiba bom tu meletup ke arah lain Yang bukan daripada target asal Malah bom ni tersasar ke tanah Membuatkan tanah naik tersembur ke lokasi Tempat empat badi-badi yang sedang menunggu turn masing-masing Menjerit jugalah si Kamil ni Oi student Kau buat apa tu Sambil dia berlari dengan korporat Ali Takut berlaku kemalangan geri jadi cepat-cepat dia rehatkan senjata mortal tu dengan serta merta. Tapak tempat badi-badi tu menembak juga dikosongkan daripada sebarang giliran. Si Kamil dia pun tanya, Eh, hey, apa yang kau orang buat berdua tadi? Bahaya tahu tak? Kalau tidak, berkawat jenazahlah kita beramai-ramai." Bila dia se katalah kat kata kat lefternya Saiful ni, eh? "Cik Kamil, Uh, saya tak sengaja Tengah saya pegang motor tu tadi Tiba-tiba saya rasa ada benda yang sepak kaki saya tuan Saya tak boleh kawal langsung Saya tak sengaja Sekali lagi saya minta maaf Tu pun saya dah cuba kawal Nasib baik saya berjaya juga kawal Walaupun hilang kawalan Kalau tidak mungkin Kami dah tertembak diri sendiri Katanya dengan penuh yakin Tetapi masih lagi trauma dengan kejadian pelik tu Siapa punya kerja ni Encik? Lieutenant Muda Saiful Memang kami dah kenal Dia ni suka cakap besar Lieutenant muda saya pun ni dia suka kata Hal-hal mistik dan seram tu adalah karut marut Bila sebut je gangguan pelik-pelik Ataupun hantu dan sebagainya Dia mula tempelak kami Semua tu mental tahu tak Korang ni suka sangat benda tahyut Kurafat dan suka ke ke cerita Sebab itulah benda tu kacau korang Cuba kalau korang jangan fikir sangat pasal benda-benda takut ni Korang sengaja ke cerita nak bagi sedap cerita kan Kadang-kadang dia gelak je Itu adalah contoh tadi dia Dia tempelak apa yang kami kata Kadang-kadang dia gelak tau Dan dia pelekeh kat apa saja gangguan yang berlaku Tiba-tiba si Kamil ni Dengan muka serius Dengan muka yang cool Dia jawab Tuan Saiful Dalam dunia ni kan Sebenarnya bukan kita je yang hidup Ada lagi makhluk Allah Yang ada di mana-mana Yang kadang-kadang Daripada pandangan mata kasar kita ni Kita tak boleh nampak Memang ada dia memang ada Sentiasa nak ganggu kita tuan Mungkin jugalah kejadian ni adalah satu jawapan untuk didik tuan Sebabnya tuan kan selalu sangat kata semua ni karut marut Sekarang ni kejadian yang berlaku ni adakah tuan nak masih kata karut marut? Selepas diberikan jawapan Dia terus belah Tinggalkan Lieutenant Muda Saipu terpinga-pinga Trauma dengan apa yang baru dia alami Kejadian tersebut boleh meragut nyawa dia dan juga kami semua jadi apakah makhluk yang ganggu dia tadi? Jawapan dia Dah tentulah penunggu tempat yang sentiasa dahagakan darah Dan laparkan Nyawa para anggota tentera Lima hari berada di kamp ni Rasa macam lima tahun Akhirnya pergerakan konvoi balik ke kamp Dilaksanakan Masih teringat-ingat dan terdengar-dengar Dan ternampak-nampak apa yang berlaku pada waktu tu Makhluk gaib ni pasti ada walaupun ada di kalangan kita yang tak dapat merasai kehadiran mereka. Alhamdulillah habis itu adalah kisah bahagian kedua dan uh, habislah kisah dua bahagian dunia tentera aku uh. kisah tentang tentera yang ikut crusus mengendalikan senjata dekat satu kamp di gurun di Kedah dan camp tu pula I pernah berlaku satu insiden yang mengerikan menyebabkan tempat tu agak keras ha, bayangkan senjata boleh tertembak sendiri bayangkan nak baling bom tiba-tiba dia muncul kan orang kata apa tiba-tiba dia munculkan dengan nganga -ngang mulut nganga mulut berdarah his kalau saya lah pegang grenade nak baling tiba-tiba ada makhluk alam sebelah tu saya pun takut Okey, uh, terima kasih kepada anda yang sudah dengar kisah ini. Saya minta maaf uh, kalau kisah ni tak seram. Saya nak minta maaf sekali lagi saya tak dapat buat video. Saya hanya dapat buat audio only saja sebab saya pun tak tahulah kat mana silapnya webcam ni. Baru je beli. Tak ada rosak kot. Tak apalah saya cuba buat uh, yang terbaik. Buat masa ni saya bagi audio only je lah dulu. Uh, InsyaAllah kalau dah saya dah fix nanti, uh, saya akan buat video balik macam biasa. Lagipun uh, Saya sedang nak cuba Untuk buat uh, Satu Orang kata apa Saya sedang Tunggu nak beli lampu lah Nak buat dalam gelap pula Nak cuba buat uh, Beli lampu lah Ok uh, Terima kasih kepada anda Yang dah support channel ni Daripada day one Sampailah sekarang Saya pun rasa tak percaya Channel Mr. Orang ni Dah boleh capai 906 uh, subscriber Alhamdulillah Terima kasih Dana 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 lagi Dan kepada yang masih belum support silalah a uh, subscribe channel Mister Aura ni disebabkan channel Mister Aura ni lagi sikit lagi dah nak sampai 1000 uh, subscriber bukan 100000 1000 uh, itulah dia kisah kita jumpa anda on the next video assalamualaikum